belum selesai. Habis dia itu. Ah. But then semalam tu. Ah. Pasal dia cakap dengan dia, dia tanya tak lain ke, cakap tak lah, mungkin dia cakap mungkin dia pun dah tak rasa. Habis dia kata, oh, kau kau nak try you message I at WhatsApp lah, pasal dia kata DM tapi dia tak dapat confirmation. Dan tadi pagi, pukul I dalam bas, message I cakap. Dia tanya I lah, tak, cakap tak lah hari ni. Cakap tak tahu kalau pergi mau live lah, I say. Sebab sebab kau tanya dia. Tapi kan yang cakap you nak live. Saya cakap dia, you know, it's going for life. Okay lah. Padahal dia daripada bilik taring tu. Dia dari bilik taring, habis lagi tu terus dia mesej lah. Cakap pun live tak? Cakap tak lah. Nenek tak sama. The day before yang I buat live tu, yang it was your birthday lah. Kita masuk rumah okay, rumah taring. Habis tu macam very bad mood. Habis tu dia cakap, eh menda aku buat live lah, aku buat live. Dia kata tunggu. Dia kata okay. Terus malam tadi pagi dia mesej I. Habis dia cakap, eh kau dah cakap you on the way radio lah. Sekejap je lah, lepas tu dia cakap. Still stay. You guys still live or what? Sebab Ani sampai bank tu. Habis dia screenshot. Tak rapat pun bank. Habis dia cakap, ni ada content. Malam kalau kita live, malam ada content. Jadi ada benda yang dia nak bincangkan kita. Ada set I video kumpai ni bawa lah ke mana boleh hilang. Kak tu, korang masih nak cari mana pergi live. Dia tak boleh. Tapi tanya malam live tak? Tak. Kena kerja malam di mana sih? Dia malas. Tapi tadi saya tu mesej pagi. Cakap kalau kita lesi kepain dulu kan. Kalau dia nak suruh dia nyanyi, dia nyanyi dulu. Dia nak praktik nyanyi dia. Dia mahu tu dalam tu. Tak tahu eh. Dari dia. Dia macam kalau ada banyak outing sangat.
Dia dah kena aku kena kau yang dia dah jadi kita ke Thank you.